Okay, Bamban, come here, Bamban. Please, please, Bamban. Please, this is the end, Bamban. Apa we banyak this where they realize that everything they have worked so hard for was all. Uish, maksudnya sekarang yang siput ni memang betul-betul berkuasa. Dia dah rasuk semua Bamban-Bamban ni jadi jahat dah. Selamat datang semua ke dalam channel Horangi 99 dan hari ini 1 Januari 2024 Horangi akan bermain Garden of Bamban yang ke-6. Ha, untuk pengetahuan semua, Garden of Bamban dia skip daripada 4 ke 6. Tiada Garden of Bamban yang ke-5 ya. Ha, yang Horangi ingat Garden of Bamban yang ke-4 adalah di mana kita turun lift dengan Sheriff Toaster tu dengan Stinger Flynn. Ha, tanpa membuang masa, jomlah kita cuba main Garden of Bamban yang ke-6. Here we go. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Allah permudahkan segala urusan kita lah. Apapun orang yang nak mengucapkan selamat tahun baru kepada semua. Okay, kita dah tahu dah cerita dia. For a parent looking for their missing child, time is a delicate matter. Click the clock to advance the time. Okay, kita click the clock. Protect the queen, protect the scepter piece and hide. Okay, hide kita dah berjaya. Alright, protect the queen kita gagal, di mana queen yang kangaroo tu dah kena makan dengan apa, dah kena gelak-gelak, dah jadi jahat kan, disebabkan jester punya lawak yang kurang sopan. Kemudian kita ada protect the scepter piece. Okey, itulah orang yang rasa mission kita untuk Garden of Bamban yang ke-6 ni. Tapi tak apa, kita akan teruskan. Okey, bertampak dia bulatkan protect the scepter piece lah. Itulah tugasan kita untuk hari ini. Jadi kita akan cuba buat yang sebaik mungkin. Okey, Sheriff, oh ini kita turun lift. Sambungan daripada Gatau Bamban 4. Kita teruskan. The thought of, okay, I've been on the floor above terrified. Ya, yeah, terrified seorang ni juga Sheriff Toaster. Memang menakutkan apa yang berlaku di tingkat atas itu. Okay, and that's not to get you. Okay, dear captor, okay. Alright, not gonna sugarcoat it. We are big trouble lah. Sheriff Toaster kata, dia kata kita memang dalam masalah yang cukup besar lah sekarang ni. Okay, dia kata kita tak boleh duduk sini selama-lamanya. Unless kalau kita memang betul-betul nak kena telan lah kan. Alright, kita dah tahu pergerakannya semua dan sebagainya. Ui, Stinger Flynn dah pengsan lah. Ui. Okay, baik. Drone, come here. Macam biasalah kita boleh gunakan drone kita ni untuk tekan ni kan. Drone, apa lagi drone? Kasih langgar. Oh, apa hal dia tersangkut? Oh, dia tersangkut dengan apa ni, tiang tu. Lah, drone, drone. Okay, drone. Apa lagi drone? Sinilah kan jalan dia kan. Okay, sabar eh, Sheriff Toaster. Saya buka dulu pintunya. Okay. Kita tak, tak boleh. Oh, kena cari kad eh. Oh, ya. Yeah, orang yang rasa kena cari kad ni dekat sini. Okay, kena cari kad dekat sini. Okay. Ambil dulu floor 5. Dan orang yang rasa itu dah jalan dia. Kita kena ada kad untuk kita pergi ke sana. Okey, Sheriff, jom. Kita buka. Alright, barulah terbuka pintu. Eh, siapa yang gelak-gelak tu? Sheriff, come Sheriff. Siapa yang gelak-gelak ni? Ini agak. That's our ticket out of here, partner. Yes! Alright, Sheriff Toaster, come. Okay, follow me. I know a place where we can hold up. Mana Sheriff Toaster? Jom. Alright, ish. Apa hal ni? Apalah ada cahaya. Kawasan, setengah kawasan ada cahaya, setengah kawasan tak ada cahaya ni. Horangi rasa kita kena ikut dekat laluan yang bercahaya lah. Andai kata kalau kita pergi kat kawasan gelap tu, kemungkinan kita akan mati. Okay, korang teruskan komen. Apa ni, apa ni, apa ni? Oh, kena ikut cahaya, kena ikut cahaya, ikut cahaya. Tiba-tiba pula lampu terputus. Okay, ikut cahaya, follow the light, follow the light. Follow the light, follow the light. Baru start. Dah terus dramatik eh. We should be safe for now. Itu sangatlah mendebarkan eh. Tadi saat-saat awal baru masuk ni. Garden of Bamban 6. Alright, Sheriff Toaster. Apa yang kita kena buat, Sheriff Toaster? Okay. So, ni apa benda ni? Macam set buat filem lah eh. Okay. Man, no. Do I not miss this place? Okay. Took refuge. By your kind. Okay. Many cold and lonely night have been spent here. Once that I wish to forget. Okay, dekat sini Sheriff Toaster kata dia ada memory yang cukup buruk lah dekat tempat ini. I was found by the queen and bitter gagat and a couple of others and was foolish enough to let myself believe that things could get better. Oh, dia terperdaya lah eh.
back to square one. Huh, orang ni suka lah. Skrip dia memang padu lah. Bravo untuk developer game Gator of Bamba 6 ha. Dari pergi production memang padu lah. Tapi dari segi gameplay orang ni tak suka. Quiz dia suka. Quiz dia sangat susah. Sepanjang orang ni main pengalaman Gator Bamba 1 sampai lah 6 memang mencabar quiz dia. Alright. Where we are. The door opened by activating 4 switches scattered across the different sector on this floor. Okay. Alright. Pass the light. You should be safe from them as long as kita tak boleh keluar kawasan gelap tu dah. There is find a way to safely get to the other sector. Let's have a look around. Okay. So kita kena buka lah bagi bercahaya lah. Find a way to travel safely from area to area through the darkness. Okay. Sekejap. Yang ni apa ni? Ini apa ni? Sekejap. Apa ni? Ini custom drone eh. Orang rasa this is for our custom drone. Okay. Let's kita tengok. Ini kita boleh... Oh, kita boleh pasang lah topi dekat drone and kita boleh tukar warna. Oh. Okay, ada tak warna urin? Oh, tak ada warna urin lah. Okay lah, kita pasang je lah warna apa-apa. Warna biru ni pun boleh lah. Apply. Dah apply. Okay. So, mana drone kita? Drone kita sini. Alright, orang kita tanya, apakah pipe ni kita kena buat? Orang rasa kita kena panjat kot. Takkan dia buat saja kan? Ini dah macam OB lah ni. Okay, tapi kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, orang rasa orang kena lari laju sikit untuk ke sana. Okay, kita cuba dulu. Sebab kita kena cari jalan untuk kita unlock ke sana. Alright, here we go. Oh, okay. Nice. Okay, orang rasa kita ke sana. Up. Susah betul lobby dia. Okay, kita cuba sekali lagi. Orang rasa, lah dia ada pondok lah dekat atas tu. Orang rasa kita memang kena sah menuju ke sana sekarang ni. Terjatuh, nampak tak? Gato Bamba 6 ni memang cukup mencabar lah sebenarnya kawan-kawan eh. Okay, kita cuba sekali lagi. Okay. Terjatuh lagi. Aduhai. Sekejap, orang lagi akan cuba dulu sampai berjaya dekat sini. Okay. Kita perlahan-lahan. Kenapa asyik jatuh kat situ? Tadi dah berjaya dah. Okay, orang lagi cuba sekali lagi eh. Kita cuba sekali lagi. Okay. Berjaya pun. Okey, boleh tak orang yang lepas? Berjaya eh guys. Okey, akhirnya orang yang berjaya. Dan mana rumah tu? Oh, macam mana nak masuk rumah tu? Macam mana? How to get to there? Oh, kita yang nak kena ke sana. Okey, kita ikut je benda ni. Okey, nampak gayanya sikit lagi. Okey, careful up there. Yep. Hampir-hampir. Orang lagi dah sampai sini. Terjatuh pula. Aduh guys, jap orang lagi cuba sekali lagi eh. Okay guys, orang lagi dah berjaya sekarang ini. Sampai ke pondok ni dan pondok ni sangat gelap lah guys. Okay, orang lagi pun tak sure. Tapi ada apa ni? Okay. Apa tu? Apa ni? Makhluk apa ni? Gatuk babang apa ni? Apa orang lagi tak boleh gerak ni? Kenapa dia tak bagi orang lagi gerak? Ini duyung ke apa? Apa hal dia tak bagi orang lagi gerak? Dia sengaja ni. Alright. Itu adalah kali pertama kita mati. Dan orang yang rasa itu adalah raksasa baru dalam Gator of Bamba 6 lah. Dan siapa eh? Korang rasa siapa eh? Komen sikit. Ikan duyung. Bentuk dia macam ikan duyung. Okay. Kita dah kembali ke sini. Okay. Tapi gelap semacam. Mana pula ni? Ini apa? You feel strange. Okay, ni apa maksud dia? Okay, dah tak ada dah. Tapi kenapa pondok ni gelap? Okay, ni ada katil. Okay, kemudian kita tengok. Dekat sini ada apa? Ada kettle. Dekat sini ada apa ni? Boleh buka. Pintu tu tak terbuka. We made it. Yeah. Orang ni tak tahu apa apa benda. Your toy is now equipped with a light source. Wow. Okay, sekarang ni kita dah ada cahaya. Kejap, orang kena panggil drone orang ni. Drone orang ni dah ada cahaya tadi dia kata. Alright. So sekarang ni kita dah jumpa lampu. Dan jom kita tengok lah apa pula. Bambalina weh. Tiba-tiba Bambalina ada. Okay. Hey partner, do you happen to know anything about someone who tricks other on prison them? Yeah. Jester kan? And imprisoned her for some time. But she managed to escape. Jester kurung Bambalina. Okay, Bambalina. Okay. The culprit is incredibly clever and good at what he does. And that he's very handsome. Jester handsome ke? Bambalina kata tak handsome. It's not wrong. Something tells me he's very handsome. Jester handsome ke? Bagi orang ni tak handsome lah.
It should be safe here for now. Okay, Bambalina report kepada Syarif. My student, ah, Bambalina, awak cikgu yang jahat. Ah, Bambalina, awak adalah cikgu jahat. But let's make sure we are alive to do so first. Alright. So apa kita? Over to introduction sector, look for the first switch. I have Stinger Fling transported here. There, okay. Listen, you seem to have been through a lot and we need to everyone to stay focused. I think you should rest for now. Dia suruh Bambalina ni rehat dulu lah eh. Okay, apa pun, dia suruh kita pergi ke introduction sector untuk buka switch yang pertama. Follow the light. Follow the light. Where is the light? Oh, I think... Okay, orang yang rasa orang yang tahu kat mana. Okay, so come, drone. Kita kena ikut the light ni sebab arrow tunjuk ke arah sana. Jadi nak tak nak orang kena ikut cahaya lah sebenarnya. Duduk di bawah cahaya. Okay. Orang kena buat cahaya tu. Okay. Go cahaya. Go, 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 go. Okay. Kena duduk bawah cahaya. Sampailah ke cahaya depan sana. Okay. Follow the light. Follow the light. Okay. Follow the light. Eh, kenapa dia tak boleh gerak? Oh. Orang kena duduk bawah cahaya. Sebab kalau tak duduk bawah cahaya, orang pasti akan mati lah orang rasa. Okay, kita follow je the light sekarang ni. Okay, tu ada cahaya tu orang rasa. That is the first introduction. Maybe, maybe, maybe. Okay, but I don't know. Kita try je dulu. Agak mencabar jugalah. Kan, kalau kat sini kan. Alamak, kenapa tak boleh lalu? Okay. Setakat ni drone yang bercahaya ni memang sangat membantu lah sebenarnya eh. Dalam Gata Obamban 6 ni. Yang bagi orang penuh dengan gelap gelita. Okay. Jauh lah. Okay, kita try je lah. Kita try. Harap tak mati lah. Itu je lah. Okay, bismillah. Tu orang ni dah nampak dah cahaya tu kat depan tu. Cepat drone. Oh, okay. There's more cahaya kat sana. Okay, orang rasa itu safe zone. Untuk dekat sini lah. Okay. Sebab kalau tak ada raksasa yang gelap ni kat sini. Okay. Okay. Kita hampir tiba. But this is pagar. Eh. Pagar tu. Ui. Pagar, pagar, pagar. Okay. Kita try buka dulu. Try buka, boleh buka? Eh, tak boleh buka pun. Tak boleh buka pun ni. Kita tak boleh buka lah. Tengok eh, orang yang tekan. Oh, I think orang ni kena pergi ke sana dululah. Kejap, orang ni kena pergi ke sana dulu. Kejap, orang ni ikut drone dulu. Okay. Oh, oh. Ah, dia ada pintu dia ni. Kejap ke kena ke sana dulu? Orang ni rasa orang ni kena ke sana dululah. Kena naik atas tangga ni dulu. Okay, ni dia. Ah, betul lah. Buka lampu. Ah. Dah buka lampu baru kita boleh buka sini. Okay, mana-mana pintu je kot. Ah, mana-mana pintu je sekarang ni. Alright. Ini tempat apa ni? Wish. Ini tempat apa ni? Okay. Nampak macam tempat conference. To conference room. Macam tempat bermeeting lah. Meeting untuk Gato Bamban ni kan. Okay. So kita explore sikit. Life is a series of event play in the correct order. Your daily dose of motivation. Jap. Dekat sini, dia macam bagi hint tau apa quiz yang kita kena buat. Life is a series of event play in the correct order. Apa maksud dia? Correct order maksudnya kita kena buat dalam bentuk susunan lah. Ikut susunan lah. Okay, itulah apa pahaman orang ni. Alright. Haa, betul lah ni. Jangan. Korang tengok ni. Susunan eh. Biru. Nampak? In a correct order. Susunan lah maksudnya kan. Alright. Apapun kita try dulu cari. So sekarang ni kita berada di introduction sector. Okay, ada banyak sector guys. Ada conditioning, potentiality, storage bay. But let's see what we have to do in here. Okay. I'm not sure what to do in here. But what is this? Apakah maksud aero-aero ni semua? Okay, kita sekarang ni cuba mengkaji dulu. Okay. Tapi looks like agak challenging. Dan orang ni rasa kita kena susun sofa-sofa ni ke? Okay, yang ini orang ni agak confused. Okay, start here. Oh. Oh, kita kena cari susunan yang betul. Alright, so start with biru cair. Biru cair, biru pekat, biru cair. Biru cair, biru cair macam ni lah. And then biru pekat, biru cair, biru pekat. Okay. Yang ni biru cair. Okay, yang ni nombor satu lah. So kalau betul yang ni lah, tekan yang ni lah. Eh, tapi kenapa tak boleh tekan? Ada something yang orang ni missing ni. Wait a minute. Lampu merah,
Oh, okay. I think I need to switch on something sebelum kita mulakan game ni. Sekejap, orang ni cuba cari eh. Apa yang kita kena tekan eh? What is it? Oh, is it this one? Aha, pintu ni guys. Pintu ni. Okay, orang kita dah jumpa sekarang ni. Inilah untuk buka kunci ni. Okay, kita buka dulu. Okay. Apa benda ni? Hoi! Ada jester lah dalam ni. Adegon? Siapa yang dah hilang ni jester? Awak menyuruh dia bersiapa jester? Aduh jester, awak buahlah. Takutlah. Takutlah orang ni. I'm not going to hurt you. Awak promise eh? Awak takkan cederakan orang ni eh? I have done enough damage eh? Dia kata dia dah banyak buat kerosakan. Memang awak rosak pun jester. Dia cuba nak minta maaf lah dengan orang ni atas kesilapan dia eh. Tapi orang ni tak maafkan awak tau. Awak punca queen. Bouncilia tu marah tau. You cannot hold myself back eh? Okay, okay. Why you cannot hold my back? The consequences, well, I still went ahead and say that stupid joke. Yeah, awak buat lawak-lawak hamba je. And now the queen probably, yelah, the queen Bouncilia tu dah mati sebab awak buat apa lawak hamba. Yeah, saya tak maafkan awak, but I will be very thankful if you do. Dia sangat menghargai lah kalau orang lagi maafkan dia. I'll my best to make up for what I did. Alright, alright. Let's see if you ni ha. Ya, betul. Saya nak buka switch lah. Yes, scepter. But it's inside of the locker. Oh, ya? Yeah? Dalam locker ni? Oh, ya? Yeah? Dalam locker ni ke? Okay. Apa pula ni? So, dalam locker ni. Oh, yelah. Inilah switchnya. Oh. Inilah switchnya. Okay, so what should we do right now? Kita kena nyalakan lampu. Okay, untuk kita nyalakan lampu berwarna hijau, kita kena cari correct order lah. Biru cair, biru cair, biru pekat, biru pekat. Okay, okay ni betul. Okay, lepas tu kita kena cari biru, biru pekat macam tu. Okay, biru pekat, biru tu ada satu, biru tu ada satu, biru tu ada satu, biru ni ada dua. Okay, ni betul lah. Betul. Orang ni dah faham. Cepat orang ni tangkap. Okay. Kemudian barisan nombor tiga, biru cair ni ada dua, biru cair ni ada dua. Kemudian biru cair tu ada dua, biru... Is this orang yang rasa this is the one? Okay, betul. Barisan keempat, biru cair ada satu, biru cair ada dua. Biru paling cair ada dua. Okay, not this one. I think this one. Biru cair. And then biru pekat, biru sederhana. Orang gelarkan ni biru sederhana. Okay, setakat ni barisan keempat yang betul. Satu, dua, tiga, empat. Barisan kelima, dua biru pekat. Dua biru pekat, satu biru sederhana. Okay, dua biru pekat, dua biru pekat. I think this one. Dua biru pekat, satu biru sederhana dan... Yeah, that is the correct answer dan ini dia guys. Okay. Lampu hijau dah berjaya. Okay, so what should we do? Then, apa pula kita kena buat? Okay, hijau dah menyala. Oh, kita kena nyalakan warna biru pula. Biru dan merah. Okay, orang yang rasa orang yang akan skip dulu part ni, orang yang akan tunjukkan selepas orang yang dah berjaya completekan the quiz, okay? Alright, orang yang dah berjaya. What are all these colourful light for? Manalah orang yang tahu, jester. Awak yang duduk kat Gatok Bamban ni. Ingat orang yang tahu ke? So, apa pula kena buat ni sekarang ni? Apa tu? Kindergarten. Okay. Oh, orang lagi rasa kita kena adjust lampu tu lah pula. Okay, kita try naik. Nampak tak? Kena adjust dia punya lampu tu pula. Orang lagi rasa kita kena menghalakan dia ke arah skrin sana lah. Kita arahkan dulu ban-ban. Kindergarten. Kita alihkan dulu ke sana sekarang ni. Dah terlajak tu. Dekat situ. Kemudian warna merah. Yang ini orang rasa tak selaras lagi. Situ center. Situ tak center. Sini. Situ center. Situ center lah tu. Okay, kita alihkan pula cahaya berwarna merah sekarang ni. Orang nak tengok apalah agak-agaknya yang akan dipaparkan di skrin tu. Okay, mana cahaya? Cahaya warna merah dekat sana. Okay, go. Kita paparkan dulu ban-ban kindergarten. Okay. Center tak? Alright. Okay. Center.
dan barisan berwarna biru pula sekarang ini. Kita nak try tengok barisan warna biru. Kita main turun. Barisan biru tadi warna kat bawah. Oh, tapi yang sofa tu memang agak mencabar. Bagi orang ni, terutamanya warna-warna biru ni. Serius, memang mencabar untuk orang lagi soft kan. Tetapi, oh, berjaya juga. Okay, kita try alihkan warna biru ni pula. Sekarang ni, warna biru ni skala. Okay, alright. Alright, sikit lagi. So, mari kita lihat cahayanya. Apakah? Apa ni? Take your seat. We got the height. Get in here. Eh, apa ni? Apa ni? Alamak. Kena masuk. Alright. Okay, orang ni tak pasti sekarang ni. Tapi kita kena masuk lepas buka lampu. We got to wait till whatever video is playing outside ends. You ke? Kena menyorok kat sini ke, Jester? Don't say a word. Jester kata kita kena duduk diam dekat CD, eh? Hello. Anybody in there? It's your... Ban! I need your help. Eh, Ban lah. Ban, awak okey tak ni, Ban? Already. Don't even think about opening this door. Okay. Memang taklah orang ni nak buka. Memang tak sanggup lah orang ni nak buka. Open up. Dia suruh orang ni buka juga pintu tu. Memang taklah orang ni nak buka. Sorry lah, Ban. Maaf lah. Wih, dia dah ketuk pintu. Uish. Wih, takut orang ni. Wih, macam mana ni, Jester? Kita nak biar ke macam mana ni, Jester? Turning back on. I think that video is ending. Oh, dah habis lah? Thought. And it all because... ini semua sebab awak, Jester. Ini semua. Back to wherever you came from. On the way back, I will think of some jokes that might distract the sheriff. Aduhai, kena balik pula dengan penjenayah ni. Ini penjenayah ni. Tak pasal-pasal sheriff marah lah orang ni. Alright, apa pula kita kena buat sekarang ni? Kita dah ni. So, macam mana kita nak buka pintu ni? So, how to open this door? Oh, ini dia. So, tak buka pun pintu? Okay. Tadi ban tau. Okay, Jester. Jom lah. Tadi kata nak ikut. Macam mana nak keluar daripada sini? Okay, so kita dah berjaya solvekan puzzle ni. Jester, jom. Mana dah drone orang ni? Okay, sekarang ni drone orang ni. Alright, drone orang ni ada. Jester, lambatlah si Jester ni. Okay, sekarang ni kita kena menuju ke sana dan dalam masa sama kena mengikuti cahaya ini. Okay, kena ikut cahaya drone orang ni. Okay, jomlah. Mana drone orang ni? Kenapa drone orang ni tak bergerak? Oi, apa ni, Jester? Okay. Bergerak tak? Kenapa tak bergerak ni? Drone orang ni buat tersangkut ke apa ni? Dia tak bergerak, weh. Okay, tu dia bergerak pula. Okay, jap, orang ni try sekali lagi. No, drone orang ni jangan buat hal. Jester, tepilah. Jester ni menyusahkan orang dia. Okay, kita gerak ke sana. Jester sini. Awak ni pun. Okay. Bunyi apa tu? Okay, sangat menyeramkan sekarang ni. Okay. Bunyi tata-tata tu yang menyeramkan ni. Tata-tata, jangan tata-tata orang ni lah. Orang ni tak nak tata-tata kamu ya. Janganlah tata-tata orang ni. Dah kenapa dia tersangkut ni? Jester! Awak punca lah, Jester. Alamak, mana dah? Okay. Sikit lagi. Okay, go, drone. Go. Okay. Sikit lagi. Mencabar betul lah. Segamnya orang ni kat kawasan gelap ni. Okay, bunyi macam baby menangis pun ada. Okay, tetap apa. Sikit lagi. Go. Okay. Go. Mana drone orang ni? Drone orang ni. Okay. Dah berjaya drone. Come here. Alamak. Bambalina dengan Sheriff memang dah tunggu orang ni kat sini, ha? Chef lot of guts showing up here, Peter Giga. I should take you out of your stand. Habis Sheriff ni memang nak tangkap si Jester ni, kan? Alamak. Who is my partner? Sheriff! Si Jester ni nak ikut saya, tau. Bukan saya ajak dia, tau. Feeling about you, the moment I saw you, I wanted to use you as a bait for the other criminal. But the Queen insisted we give you a chance. Queen tu dah mati pula. Sting. As usual, I was right.
Alamak, apa pula ni? Go. Your fate in here wanna be much better than your fate out there with Naughty One. Aduh, hai. No partner. I will find Little Big. Nampak gaya Sheriff Toaster ni dah putuskan hubungan dengan orang ni. Dia dah tak percayakan orang ni. Ini semua. Oi! Oi! Apa tu? Oi! Dia colik Bambalina! Oi! Oh! I will save you! Go, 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 go! Let's get out of here! BTK Girl! Nak pergi mana BTK Girl? Kita ikut je lah si Jester ni. Ui, terkejut. Apa raksasa apa tadi yang gelap tu? Ui. Alamak, ada Stinger Flynn pula. We are safe for now. So there is that. Alah, apa? It's you too, Stinger Flynn. Si Soto ni dah bangun dah. Christian, didn't you cause all of this to happen? Bukan saya Stinger Flynn. I did and I plan. Dah momen-momen dramatik ah. Stinger Flynn tadi pengsan kan. See, redeem yourself is probably already gone. So what is the point? Yelah, kita nak selamatkan kanak-kanak yang awak dah colik dalam dunia Gatot Obamba ni. No brain. Jellyfish memang tak ada otak. Switch the door. Let's head to the potentially sector next. Okay, so kita kena pergi ke switch seterusnya. Potentially sector pula. Alright, introduction sector kita dah berjaya. Sekarang ni ada dua switch lagi kita kena on. Dan jomlah kita cuba on kan. Alright, persoalannya sekarang ni, di manakah arahnya? Okay, kalau tadi, ini mana ni? Ha, yang ni kita tak pernah lalu lagi. Sekejap kita try dulu. Kita try. Dia ni tak berguna dah. Okay, tadi arah sini kita dah pergilah. So, arah mana lagi kita kena cari? Okay, ni ada. Ini dia ada arrow. Okay, orang yang sini lah jalan dia. Drone, sini drone. Kita pergi arah sini. Drone, come here. Kita kena ikut cahaya drone. Jangan laju-laju sangat drone. Jester, sini lah. Kata nak teman Jester ni. Okay, kita teruskan perjalanan. Kita kena onkan lagi dua switch sekarang ni. Okay, kena ambil keycard ni. Dan boleh buka lah pintu ni. Orang ni je tak terlepas tadi. Alright, let's see. And kita tengok ada apakah dalam ni. Bismillah. Alright. Apakah pula ini? Okay, kita dah berjaya sampai di potentiality sector sekarang ni. Okay, let's see. We have to get back to... itu bukan Jester ke? Chan, your jokes are trash! Dia ejek antara satu sama lain, eh? Right. You have one leg. Everybody will think you're the joke when you hopping around like bunny. That's again. Ni Jester ke? Orang rasa dia beradik Jester ke? You make a good point. Let me think about it for a second. Alright, apa? Dia tendang dua-dua jatuh ke bawah. No. Alright, Jester. Jester tak ikut orang ni. Okay, apa-apa pun, kita orang rasa kita kena buka yang ini dululah. Okay. Alright, I think kita kena cari keycard dulu. But there's no keycard around here. Okay, ini sangat mencabar. What should we do? Dia. Okay. Dekat situ keycard ni. Is that a keycard? Nah, it's not a keycard. It's just a topi. I think orang yang tahu. Orang yang kena terjun kat bawah ni kot. Okay, maybe that is the only... Okay. Drone orang ni diperlukan di sini lah. Alright, sekarang ni orang yang perlu turunkan drone orang ke situ dulu. Okay, drone. Come here, drone. Okay, let's hit this button. Okay, come. Okay, hit the button. Apa lagi? Hit lah the button. Dia tak kena pula. Okay, orang hit the button first. Okay. Next is this button. Alright. Ta-da! Dan seterusnya orang kena ratakan dia dekat atas ni. Sebab satu lagi button dekat sana. Okay. Betul tak? Sekejap, mana dah? Mana dah drone orang ni? Okay. Let's see orang ni try buat ke sana. Dia berlanggan dengan lampu tu kot. Orang ni dah kata dah. So, dia kena bawa, kena ke bawahkan dia sikit. Okay, let's dia turunkan ke bawah ni sikit. Okay, macam tak logik untuk sampai ke sana. Tapi, jap, kita try. Ni barisan ni. Okay. Let's try dia terbang ke atas ni dulu. Tinggi ke dulu. Okay, ratakan dulu. Okay. Okay. Pintu ni dah terbuka tadi. Okay, kita try buka dulu. Okay, orang rasa kita kena bawa dia ke atas. Tak logik untuk orang ni. Dah kenapa Jester ni? Banyak betul keluarga Jester. I will find it. The perfect joke. I might lost the leg. But hilang kaki. Oh iyalah. Jester ni dah betul-betul kurang sioman kot orang rasa. Oh tak boleh ni.
atas ke ke bawah. Dia ada dua. But I think it is ke bawah atas. Hai. Tak payahlah buat lawak-lawak dah Jester. Saya tak nak dengar dah lawak-lawak basi awak. Okay. Ini dah dia. Alright, kita buka dulu. Hai. Hey, Ban-Ban ni. No, you survive the madness happening outside. Yeah, Ban-Ban. Apa lagi awak nak? Okay. But nothing this crazy. Dia semakin sangat mengganas ni. Yeah, we have some important. Otherwise, whatever it is, I will come with you. So, Ban-Ban, awak akan teman saya, eh, Ban-Ban. Mantaplah, Ban-Ban. Okay. Korang ni rasa untuk drone di bawah hor ni, korang rasa kita kena klik dekat sini lah. Let's try. Yes! Berjaya! Bijak orang ini. Okay, Ban-Ban. Jom. Kita teruskan, Ban-Ban. Awak kata nak teman saya. Main sini, Ban-Ban. Pintu ni dah terbuka ni, Ban-Ban. Tak tahulah ada apa pula, Ban-Ban. Kosonglah, Ban-Ban. Gelaplah. Oh, yelah. Kena bawa drone lah. Oh, ke tak payah? Kena bawa drone ni. Gelap semacam je ni. Ban-Ban, sini. Drone, come. Gelap-gelap ni tak nampak ni. Mujur drone orang yang bercahaya. Okay. Sini drone. Come. Okay. Okay, so kita kena ikutlah Ban-Ban pergi arah sana tadi. Okay, agak. Adakah kita memang memerlukan? So, teka tak payah. Macam tak payah je perlukan ni. Kita ikut je lah Ban-Ban tu. Tapi agak gelap lah kat sini. Okay, tapi tak apalah. Kita follow je lah. This one needs opening as well. Ban-Ban, nak kena buka juga ke Ban-Ban? Kena pakai apa tu, Ban-Ban? Okay. Ini pun kena buka juga. Okay. Sabar dia, Ban-Ban. Dah buka dah, Ban-Ban. Alright, Ban-Ban. Kita dah berjaya buka sekarang ni. Apa lagi ni, Ban-Ban? Kuis lagi ke? Banyak betul kuis si Ban-Ban ni. You kata Ban-Ban 6 ni sebenarnya. Banyak kuis tau. Okay, familiar, but I'm not sure where I could have seen something like this. Alright, awak pun tak pasti. Orang pun tak pasti lah. Alright, Ban-Ban. Apa lagi awak nak kami buat ni, Ban-Ban? Pening lah, Ban-Ban ni. Okay. Orang ni syak lah. Kita kena, apa ni? Exercising is the way becoming jumbo. Better start pushing. I think benda ni, kita kena bawa Ban-Ban ni. Sebenarnya, jap. Orang rasa Ban-Ban ni kena touch to the point. Ni. Kita kena bawa Ban-Ban ni ke sini. Okay. Kita try. Baik, sekarang ni orang ni dah completekan kesemua cahaya dan pintu ni dah terbuka akhirnya. Dan ini dia pintunya. Ban-Ban, awak duduk relax je orang ni. Yang berfikir. Tapi sebenarnya orang ni nak mengucapkan ribuan terima kasih. Isteri orang ni baru masuk dan dia banyak membantu orang ni lah. Sekarang ni. Alright, apapun kita kena unlock. Sekejap. Wait a second. How do we unlock this? We already found the key. Is that Ban-Ban? Okay, it's over here. Alright, pintu dia tersorok sikit lah. Terbuka lah pintunya, Ban-Ban. Eh, what's up? Apa benda tu? What is that doing in here? What is that is doing here? Apa? Siput apa buat? Siput apa apa tu? Ban-Ban? Takut orang ni duduk dalam tu. Macam pelik je semacam Ban-Ban. Ban-Ban, mainlah sini masuk dalam. Apa hal ni? Pelik semacam je ni. Okay. Kita kena cari jalan untuk buka pintu ni. It's almost open. Bila nak bukanya, Ban-Ban? Tak buka-buka pun pintunya. Okay. Orang yang rasa kita kena cari something yang membolehkan. Aha. Apa ni? Hydropoda. The spider. Okay. Ni orang yang rasa tak penting. Nota-nota yang tak penting. So, what should we do right now? Okay. Aha. Apa ni? Oh. Hey. Is that the guy over there, a friend of yours? Bukan eh. Dia bukan kawan eh. You can't get down now. It's not like we're gonna eat his pancreas. Yelah, Ban-Ban. You can down now. Siput. Mari keluar, Ban-Ban. What? Serius orang ni terkejut sekarang ni. Okay. Orang rasa lepas ambil kayu tu, kita kena terus masuk ke dalam kawasan tu lah. Alright. Kita kena cepat. Kena pantas. Dalam gata Ban-Ban ni, pergerakan kita semuanya kena pantas. Okay, sekali lagi, kita akan ambil kayu tersebut. Okay, we're gonna grab the stick. Dan kita terus masuk dalam bangunan.
Eh, jangan, jangan. Okay. Boleh masuk sekarang. Oh, tu dia. Patutlah tadi orang kena serang. Ah, Bamban! Wih, Bamban dah kena serang, weh. You are my liberator. Suara dia memang terbaik. You got my warning. You had your chance to escape my mayhem. Okay? Okay. So, dia mengamuk, weh. Oh! Nasib baik si Jester tu bantu. Alright, bila pintu dia nak buka? Okay. Eh, apa jadi dengan Jester tu? Wih, Jester tu penyelamat lah. Okay, kita buka lagi. Buka guna congkir-congkir guna kayu. Dan buka. Ih, susah betul nak buka. Jumpa kikat. Okay, inilah yang kita mahukan. Kikat. Floor 5. Okay. So, Jester, mana awak Jester? Jester dah hilang. Bamban dah terus pingsan, weh. Kena attack dengan siput tadi. Okay. Ui, Jester! Mati lah. Okay. Let's head back to the where we get. Orang yang rasa kita dah buka switch yang ketiga. Kita ada lagi satu switch, orang yang rasa. Untuk pengetahuan semua, sesi recording ini dah mengambil masa 1 jam. Satu jam. Macam biasa, Gatong Bamban ni bukannya game yang sekejap lah. Dia game yang cukup lama sebenarnya. But it's okay. Okay, orang rasa itulah pintu dia. Pintu warna purple tadi, kita dah dapat keycard warna purple. So, let's open this door right now. Okay, kita buka. Okay. Kita dah berjaya sekarang ni buka door ni. Dan, nampak gayanya macam biasa. Sekali lagi, kita memerlukan mengkhidmat drone kita. Wahai drone, come here. Suasana agak gelap di bawah sana dan... Yap, sudah tentu lampu drone ni sedikit sebanyak akan membantulah orangnya. Okay, here we go drone. Masuk. Oh, memang tersekat lah kat situ. Okay, masuk sini dulu. Masuk dulu. Okay. Sulu kat sini. I think just, orang rasa tak perlu lampu kot. Sebab ikut je cahaya tu. Kan, nampak cahaya tu je. Tak payah kot. Tak payah berlampu-lampu lah. Lambat nak ikut drone tu. Lambat tau. Kalau kita ikut drone, memang pergerakan kita akan jadi terhad dan lambat sikit lah. Tapi orang rasa tak perlu. Okay, let's just try over here. And kita open this door. Okay, what is this now? Okay, let's stay together. Hey, awak hidup ke? Berita kira. Okay, awak hidup lah. It hurts. Did you see where Sir Dadado? Oh, nama siput tadi Sir Dadado when after our skirmish. Wait, I know this place. The switch should be on the office above, but getting there won't be easy. Why is gonna be not be easy? The first lock of the door from down here, but they need fixing first, and they need power. Okay, what should we do with the light? Okay, but I remember the sheriff rigging the power switch so that it would alert the entire facility to a location if activated. Okay. So what should we do? Get an alarm? Would you sure? Oh, kalau benda tu trigger the alarm, akan ada unwanted guest lah, which is orang yang rasa siput tadi. Okay. Ah, orang yang kena cover si Jester ni daripada atas ni lah. Alright, okay. So apa ni? Orang yang baca dulu. Sekarang ni kat sini apa ni? Recharge ceiling light. Ah, this is the ceiling light, I guess. Okay. So, ni apa ni? Oh, orang yang rasa raksasa tu takut dengan cahaya. So, that's mean orang yang kena peka dengan keadaan cahaya ni lah. Dan orang yang kena menghalakan ianya. Okay. So, kalau ke atas. Atas bawah. Okay. Ada banyak benda yang orang yang kena kawal kali ni. Okay. Recharge the light. Okay. Alright, okay. I think kita kena recharge the light dekat sini. Okay, what is the button? Eyes on the ceiling. Oh, ini kalau ada raksasa keluar dekat ceiling, kita tekan. Okay, start reboot. Alright, here we go. Don't panic. That was expected. Okay. Alright, kita kena fokus kepada lampu-lampu yang... Okay. You can control them. If you're... Okay. Alright. Eye on the ceiling too. Okay. No wonder. The lamp need to be recharged. Okay. Recharge kat sana. Here they come. Okay. Mana lampu warna merah? Lampu warna merah. Okay. Lampu warna merah. Where is it?
Orang yang tak nampak pun lampu warna merah sekarang ni. Okay. Tak nampak pun lampu warna merah. Eye on the ceiling. Okay, where? Oh! There's a lampu warna merah. Okay. Alright. Okay, we made it. Okay. Over there. Okay, kali ni kena pantas sedikit bergerak, okay. Bahagian bawah tu pula. Oh, no. Rasa agak lambat, okay. One down, okay. Ah, orang yang rasa orang yang mati. Susah lah. Game ni, dia memang agak mencabar untuk orang yang rasa sebab ni memerlukan kepantasan sedikit eh. One down, maksudnya. Tu dia, mati guys. Alright. Orang rasa orang yang akan cut dulu part ni. Disebabkan orang kena cuba dulu. Fix dan fokus. Jadi kita jumpa selepas ini, alright? Okay guys, so akhirnya orang lagi berjaya. Activate the switch and let's hit back. I don't want to spend another minute in this place. Sama lah dengan orang ni. Orang ni pun tak sanggup lah. Beta Girl, betul susah lah challenge ni. Apa lagi Beta Girl? Buka lah. Haa, jalan lah. Lah. Takkan orang ni juga kena lead. Pintu ni tak terbuka pun Beta Girl. So kita kena ke mana? Oh, kita kena naik atas ke? Is it? Do we need to come up? Oh, we need to open in here. Okay. So, okay. Kita ada satu lagi nota. Orang rasa nota ni tak penting. Okay. We manage. Wih, agak mencabar eh. Tadi banyak kali percubaan. Dan ada surat lagi. Dan korang boleh baca lah eh. Okay. Apapun, let's head back to the ni. Jom. Jom. Okay, kita patah balik sekarang ni. Okay, orang rasa kita dah on 3 switch sekarang ni. Ada lagi satu switch yang kita perlu onkan balik sekarang ni. Tetapi tak apa. Kita patah balik semula ke tempat pintu tadi. Jom. Okay, kita dah berjaya sampai semula ke tempat filming studio ni. Stinger Flynn! What should we do right now? Kita dah berjaya dah. Bitter Giggle pun dah berjaya. Bitter Giggle, what gimana? Where do you go? Mana Bitter Giggle ni pergi? Oh, dia jumpa Ban-Ban. I see. Ban-Ban, we need is one more switch and we are good to grab the scepter. Yes, kita perlu buka satu lagi switch sekarang ni. Small much longer. Yeah. Let's go, guys. Satu saja lagi switch sekarang ni. Thing happened while we were away. Ada apa-apa yang berlaku tak, Ban-Ban? Nothing. It's strange. Apa yang strange, Ban-Ban? Agree. Sedadudu is up to no good. Sedadudu tu yang siput tadi. Nap-Nap show up, although I'm not sure if anyone will be happy to hear this. Oh, Nap-Nap! Ni yang spider ni! Okay, so I put him in a cage, okay? The cat friends just walk in here like it know the place. I did not dare go. Oh, this the kucing yang attack kita. Garden of Ban-Ban 4 ke 3 dah? Nap-Nap dah masuk penjara dah. He's one okay. Stinger wanted a word. It feels weird being in the same site again after all that has happened, okay? So Stinger Flynn nak cakap dengan kita lah. Alright, jom Bitter Giggle sini. Stinger Flynn nak bercakap dengan kita. Dah kenapa dia pergi jumpa kucing-kucing tu lah. Stinger Flynn nak cakap apa lagi? Stinger Flynn, seram lah si Soto ni. Let you know that this all happening because of you. Never convince yourself otherwise. Okay, selalunya bila kita bercakap dengan Stinger Flynn ni, kita akan bermimpi tau. Kita akan masuk ke alam lain lah. Jadi marilah kita tengok adakah kita akan dimasukkan ke dalam alam lain tu kan. Everyone you heard wouldn't have been heard. Okay, you this. If I wasn't hooked up to the pipes that drained me of givanium and shrunk my size, okay, could my original size have aided us in our predicament? Okay, tapi script dia memang power lah game ni. Dari segi karakter memang dah nampak dia unik. Apatah lagi dengan script dia. Tapi quiz dia memang susah. Quiz dia memang sangat susah. There's another thing I want to show you. Okay, nak tunjuk apa pula Single Flynn? It should look like you need it. Okay, apalah dia nak tunjukkan lah. Seperti yang orang katakan tadi, kita dah masuk ke alam lain. Pasal itu adalah kekuatan Single Flynn. Alright. Okay, kita berada di stesen bas bersama Stinger Flynn, Ban-Ban. Morning, sleeping fellow. Yep. Good morning. Sleeping. We are still waiting for the bus. Okay, kita tengah tunggu bus. Burung Opila ni orangnya ada bad history dengan burung Opila ni. Memang orang lagi benci burung Opila. Nap-nap. Okay, lepas tu kita ada Captain Fiddle. Okay. She's been sleeping for days. Oh, dia dah sleeping untuk beberapa hari eh. The bus is here. Oh, ni lah bus kita. Finally. Ni ke bus dia? Jom kita masuk. Ah, tu pintu dah buka. Jom. Tak boleh gerak pun. Tak boleh gerak lah guys.
Tak digerak. Ignore that. Ignore that. Oh, it's not the correct one. This is the incorrect one. Why we are even doing all this? Tapi kenapa kita nak tunggu bus? I don't want to go to the beach anymore. I just want to go back. We cannot. We must get to the beach. Okay. Stinger Friend kata kita mesti sampai ke pantai. I'll be frank. I do not know it will be this difficult to reach our destination. Oh, kita memang destination kita nak menuju ke pantai. Alright. Current predicament. Okay. Okay, Stinger Friend. Banyak memborak lah Stinger Friend. My action or your non-existent driving skills. Hopefully I can drive better than you. And she doesn't even have a hand. You sure you want to do this again? No need to get aggressive. Tak payahlah. Nanti kan ada benda yang pelik-pelik. Okay. Itu bukan ke daripada doors. Tak silap orangnya daripada doors. Any idea how to get back from here? Kena tunggu bus je lah Stinger Friend. But Captain. Oh, Captain tahu cara nak balik. Right, Captain? Captain boleh bercakap, Captain? Captain ni daripada Gatau Bamba 1 sampailah sekarang dia senyap je eh. Captain Fidel ni. Okay, Captain. Captain senyap je. Another bus? Oh, ni kot. And no one's want to conversate with being who is less useful and then the city. Okay. So, bus ni ke? Stinger Friend, betul ke bus ni? Eh? Apa hal Captain ni seorang je masuk? Captain! Get back here. Eh! Captain Fidel! Stinger kata tu salah bus lah. Apa hal lah Captain Fidel ni? No! Captain kena kidnap pula. What are we going to do? Eh, Tanta ada cucu Charles ni. Kalau Gatau Bamba 4 ada cucu Charles. Okay. Eh, apa ni? Apa ni? Apa ni? Oi! Nap-nap kena langgar! We just lost two. Weh. Dua Gatau Bamba dah mati ni. We need to follow. Weh! Kita semua mati weh. Tapi tu semua mimpi lah. Orang yang rasa permainan Stinger Friend mempengaruhi minda kita, psikologi kita. Okay. Nampak tak? Itu semua mimpi lah tadi. Tapi paling pelik Captain Fidel dah kena culik lah tadi eh. Apakah petunjuknya? Orang yang pun tak pasti. Apakah Stinger Friend ingin cuba tunjukkan? Okay Stinger Friend, speak to Bitter Giggle. Where is Bitter Giggle? Mana pula lah si Bitter Giggle? Ha, ni pun Bitter Giggle. Awak buat apa dengan kucing ni Bitter Giggle? Dah lah biarlah kucing tu. Ha. Last switch activated. Yes, kita perlukan satu lagi switch yang terakhir. I found two of this kid laying around, Ban-Ban. I mean, Uthman. Oh, yelah nama Ban-Ban kan Uthman. One left, one for you. Okay. Alright. Taking a nap and decided to head there alone. You should be able to catch up with him. Alright. So, really just erratic when I call him Ban-Ban. Do you know why that is? Sebab nama sebenar dia Uthman. Dia diubah jadi Ban-Ban. Okay lah, kita ambil dulu. Alright. So, Bitter Giggle awak tak ikut eh. So, kita kena catch up balik dengan Ban-Ban. Sebab tadi masa kita tertidur, Ban-Ban dah pergi dulu lah. Sekarang ni, so let's hit. Orang yang rasa this is the last. Rasa this is the last switch untuk kita on kan. Alright, sekarang ni orang ni dah berjaya sampai dekat switch yang terakhir ini. Dan switch door, okay, switch door tu dah terbuka sekarang ini. Jom, actually tadi dekat kawasan ni orang ni kena buat something dengan Opila Bird ni. Tapi Alhamdulillah lah, orang ni dah berjaya. Agak mencabar juga, tapi orang ikatkan sebab tadi orang diam je, macam dah tak ada mood dah nak bercakap. Alright, so inilah dia. Orang ni harap ini adalah yang terakhir. Dan apa terjadi apabila kita recharge? Oh, ada satu lagi. Okay, this is the last one. Secure and exit. And... Wih! Wih, Opila Bird tu! Wih, exit, exit, exit! Wih, terus Opila Bird tu terkepit! Oh! Oh! Budak kecil je Opila Bird lah! Comel je! Ilaha illallah! Sabar je lah Ban-Ban. That is not something I want to experience. Same with me. Orang ni pun tak nak experience dah benda-benda tu Ban-Ban. Okay. Okay. Boleh tak bukakan lah? Buka lah Ban-Ban. Apa lagi Ban-Ban? Buka. Okay. Kita kena tunggu Ban-Ban yang bukakan untuk kita lah. Kita duduk je lah sekarang ni kat sini. Okay. Ban-Ban dah berjaya buka. Dan... Okay. What is this gesture doing here? Press the thing. Okay. I'm gonna... Nothing will bad will happen, I promise. Betul, ha? Tak ada apa-apa yang berlaku, okay? So? I told you nothing bad would happen, okay? Baik, untuk pengetahuan semua sekarang ni dah 2 jam recording. Sekarang ni kita berada untuk switch yang terakhir untuk kita unlock dan
InsyaAllah kita akan pastikan benda ni akan terbuka. Dan okay, belum lagi apa ini. Alright, ada lagi quiz. Orang yang rasa this is some quiz lagi. Reorder. What is this means? Reorder. What is this thing? Okay, let me try. Oh, okay, korang ni tahu apa? It's just like an OB, tetapi kita kena pastikan dia dalam reorder pun lah, maksudnya. Okay, alright. Okay, so kalau korang ni ke depan, huh, benda tu akan bergerak ke sana lah. Okay, korang ni teruskan ke depan lagi. Okay, looks like this is the correct order. Okay, kita kena pastikan kita pijak tanpa terkena benda tu lah, yang pergerakan tu kan. Oh, that is a mistake. Okay, okay, okay. Okay, orang lagi faham. Kita belajar daripada kesilapan, guys. Kita akan mencuba sekali lagi. Sekarang ini kita should, I think we should reorder first. Okay, reorder lagi. Okay, inilah dia jalan dia. Oh, okay. Hop. Ah, okay guys, sekarang ni orang ni dah jumpa 4 switcher dan hopefully bendanya, pintu ni akan terbuka. Untuk kau tahu semua, hampir 3 jam total recording. Okay, barulah ni. When I couldn't find the switch on my floor, I hit the bed. I forgot trying to find you. Yes, you did it. We can now put an end to this chaos. Yes, let's go put to this end all this chaos. Naughty One to worry about soon. Okay, apa ni? Naughty One. Okay, apa pula ni? Ban-ban. Oh, awak nak lepaskan nap-nap sekarang ni. Okay, silakan. Lepaslah nap-nap tu, okay. So nap-nap pun dah terkeluar lah sekarang ni. Okay, nap-nap. Silakan nap-nap keluar. Ui, lain macam nap-nap ni. Okay, tiba masanya untuk kita buka lah Ban-ban. Let's go over with it, okay. Here we come. Hopefully this is the end. Okay, Ban-ban, better giggle. Let's look around here. What we have to do. Look like this is the final area. Okay, korang rasa recharge. Do I need to recharge this? No. Korang ni tak perlu recharge. Seeing this room again this soon. Yeah, ni bilik Queen Bombsila. Here, protecting the scepter. Where he go? Korang ni pun tak pasti mana ni. Because by Naughty One, everything would be in shambles if he was. Okay. No, him. Okay, mana Ban-ban? Ban-ban? Mana scepter tu? Persoalannya, mana scepter tu? Do I need to recharge? Okay, do I need to recharge? Okay, orang yang kena recharge, eject. Are we sure you want to press it? Yes! Kita tekan je lah. Nap-nap! Hey! Apa hal nap-nap yang tekan ni? Sudah, apa yang terjadi ni? Tak ada apa-apa pun yang berlaku. Okay, apa hal ni? Apa hal? Oh, terbuka. Okay, okay, okay. Orang rasa tu Queen Bonsilia lah yang ada dalam tu. Apa tu, apa tu, apa tu? Oi, orang yang rasa that is a Queen Bonsilia. Orang yang rasa lah, orang yang rasa. It's a missing a piece. Ah, belum berakhir, guys. That is not good. Betul, that is not good. Okay. Dia ada missing. So, what we should we do? Apa kita kena buat? Better jiggle. So, what we gonna do? So, this is where the key... Ui, siapa? Oh, ni dia. All switches activated. The big door and treasure ready to be plundered. Okay, so apa awak nak siput? Okay, ni dia. Sedar duduk. Fear, this is the part where I come in and take all of your hard work for myself. Oh, dia ni jahat. Ah, kiranya, I can sense I'm not only one in this room that's good at this. Banyak lagi ke kata Ban-ban lain? But the payback for what has done to me. Plus, I need to make sure history doesn't repeat itself. Okay, apa lagi awak nak buat kat sini? Apa lagi? No choice. They were going to destroy us all. Okay. What should you have a choice? And you choose wrong. Okay.
Kita ada drama sikit ni, Sheriff and the Surgeon. Surely, coming in here and taking the scepter wasn't a part of your grand plan. Okay, apa lagi ni? Kita tengok. Don't know where they... Yelah, Sheriff tu pun dengan Bambalina pun kita tak tahu bagaimana. They are hiding like the cowards you all are. Dia kata kita penakut lah. Apa Sheriff tu menyuruh. And then we'll pay. Dia nak ni lah. The scepter is complete too. Scepter ni tak kurang. With the missing piece or I'm going to have to eat your pet kitty. Hey! Dia nak makan kucing tu. You wanna be doing any of that? Okay, Ban-Ban. Lawan Ban-Ban. What happened here between us before? Okay. Nap-nap. You'll be my friend, okay. Nap-nap. Our friend is not this time like this. Okay, nap-nap. Come on, nap-nap. Gunakan nap-nap. Okay, nap-nap. Dia tunjukkan sesuatu kepada nap-nap. Ho! Oh! Ban-Ban cocok nap-nap dan apa yang berlaku sekarang ini? What is happening? What? Nap-nap become a giant nap-nap. Habis siput tu confirm kena makan dengan nap-nap. Ush. Wah, run! Terbaik. Hold up. Okay. We need to go. Okay. Kita kena pergi mana, Ban-Ban? Where we need? Oh, okay. We need to go here. Okay. Itu panjang eh. Jalan cerita dah boleh buat movie dah Gatun Ban-Ban ni. Rasa kalau orang yang tengok movie main game, movie lebih santai kot. Main game ni kena banyak berfikir, kena banyak... jujur orang yang cakap, sepanjang bermain game Ban-Ban ni, banyak kali juga orang yang koyak lah. Daripada satu tak koyak lagi, satu senang 20 minit. Start daripada nombor 2 sampai nombor 6. Banyak kalilah orang yang koyak sebenarnya kan. Kalau korang perasan ada banyak juga part yang orang ikat. Sebenarnya orang yang ada part-part yang orang koyak lah. Okay, tapi tak apalah. I don't think I can go. Betty juga. What do you mean? Apa awak maksud awak ni? Wanna understand? They appreciate my joke. Alah, lawak-lawak hamba tu. Lupakan je lah who's they, siapa. One my chance to have an audience and I'm going to take it. Awak biar betul Jester. Awak nak tinggal, tak nak tinggal. Ban-Ban. Ush. Dia terkejut je, dia tak nak tinggal ke Ban-Ban. Go, Ban-Ban. Go. Kita berdua je sekarang ni, Ban-Ban. Okay, tu je lah lift yang. Orang rasa inilah pengakhirannya. Orang yang mengharapkan inilah pengakhiran dia. Okay, Ban-Ban. Come here, Ban-Ban. Please, Ban-Ban. Please, this is the end, Ban-Ban. Apa we banyak this where they realize that everything they have worked so hard for was all... Uish. Maksudnya sekarang yang siput ni memang betul-betul berkuasa. Dia dah rasuk semua Ban-Ban ni jadi jahat dah. Addition to my army. Si Kitty tu jadi... Beta Jekyll pun dah jadi askar untuk siput ni. We'll finish what the queen could not. Okay, habis. Okay, Ban-Ban. Awak lepaskan saya. Look for the surgeon. Kena cari surgeon tu pula. Aduh, belum habis lagi. Okay. Ban-Ban, jangan risau. Good luck. Uish. Ban-Ban protect kita lah. Okay, sekarang ni tugasan orang ni adalah untuk cari surgeon tu. Apa yang berlaku kat atas sana? What? Bunyi jeritan dan gelap. Adakah this is the end? Hopefully this is the end. Ha! Finally! We finish Captain of Ban-Banab. This is crazy. 3 jam guys. Orangnya habis main 3 jam. Okay guys, so Captain of Ban-Ban 7 tak tahu lagi bila keluar. Jadi harap anda semua terhibur. Jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe channel Orangnya 99. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye semua. Assalamualaikum.